Terengganu mahu menjadikan setiap aduan dan cadangan daripada rakyat sebagai pemangking untuk memastikan perkhidmatan terbaik dapat diberikan kepada masyarakat negeri ini. Ketua Penolong Situasi Kerajaan Bahagian Korporat, Suhailawati Sagat berkata, kerajaan telah melaksanakan sistem pengurusan aduan awam, SISPA, yang diyakini mampu meletakkan aduan rakyat sebagai keutamaan bagi mengenal pasti serta mencari penyelesaian terhadap masalah mereka. Sistem ini adalah sistem pengaduan yang boleh diguna ataupun dibuat aduan melalui komputer ataupun telefon, di mana pengadu boleh mengadu apa sahaja berkaitan dengan aduan-aduan, sama ada berbentuk cadangan, aduan, penambahbaikan, boleh. Jadi kita di peringkat kita menerima dan kita akan cuba aturkan maklumat yang didapat, yang kita dah terima tu daripada pengadu. Ujar Suhailawati ketika ditemui pemberita di Wisma Darul Iman Kuala Terengganu, sebanyak 82 jabatan dan agensi negeri Terengganu telah melaksanakan sistem tersebut bermula 1 Januari 2018. Orang ramai boleh melayari sistem SISPA di laman web yang telah disediakan atau muat turun aplikasi telefon pintar respon rakyat untuk sebarang aduan, cadangan, pertanyaan dan penghargaan. Aduan anda adalah keutamaan kami.